Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada agendadaily.com. Susulan ucapan Zahid, MCA sedia beri kerjasama kepada SPRM, kata WI. MCA mengalu-alukan sekiranya Suruhan Jaya Pencegahan Rasuah Malaysia mahu menjalankan siasatan setelah Presiden UMNO Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi mendakwa pemimpin Barisan Nasional juga akan berdepan tindakan mahkamah jika gabungan itu kalah pada pilihan raya umum ke-15 akan datang. Presidennya Dato' Sri Wika Siong berkata ramai pihak, terutama pembangkang, membuat kesimpulan pemimpin parti komponen BN perlu disiasat terlebih dahulu kerana rasuah. Susulan ucapan Zahid ketika perhimpunan MIC Isnin lalu, 10 Oktober 2022. Sekiranya terdapat sebarang gejala rasuah atau salah laku, seluruh kepimpinan MCA mengalu-alukan SPRM untuk menjalankan siasatan mengikut undang-undang. Tetapi janganlah menggunakan tuduhan tidak berasas tanpa sebarang bukti itu untuk kempen pilihan raya, katanya dalam satu kenyataan di Facebooknya sambil mendakwa ucapan Zahid itu telah diputar belit. Pada perhimpunan perwakilan MIC Isnin lalu, Zahid dilaporkan telah menamakan pemimpin-pemimpin UMNO dan BN yang berada dalam senarai menunggu untuk didakwa atas kesalahan yang telah dilakukan mereka. Pemimpin terbabit yang disebut Zahid termasuk WI sendiri, serta timbalan Presiden UMNO Dato' Sri Muhammad Hassan, Menteri Kanan Pertahanan Dato' Sri Hishamuddin Hussein, Presiden MIC Tan Sri S.A. Viganiswara dan Timbalan Presiden MIC Dato' Sri M. Saravana. Susulan itu Mufti Perlis Dato' Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin ketika mengulasnya dalam Twitter pada Kamis berkata, terkesima mendengar bagaimana secara terang orang politik boleh mengaku tujuan untuk menang PRU adalah bagi mengelakkan kes rasuah mereka dibicarakan di mahkamah. Veteran politik Lim Kits yang semalam turut mengulas isu sama sambil berkata pendedahan Zahid itu membuktikan kewujudan bukan sahaja kluster mahkamah UMNO tetapi juga kluster mahkamah BN.